Dia walaupun dia pekat bisu, tapi bila dia bawa dia boleh tahu mana yang sangat, mana yang tak. Kalau kata-kata kita orang yang baru-baru nak set up, dia yang bawa. Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ni kita dekat KSL Esplanade Mall. Ada gathering, ada event audio. Audio pun ada. Tapi hari ni kita tak cerita pasal audio. Kita cerita pasal stand. Stand Ya. Okay. Kita cerita statik ataupun esas. Sekarang ni kalau trend dia memang ramai beralih arah kepada esas. Esas kan. Betul. Jadi yang player statik ni masih ada sebenarnya. Ada tapi tak banyak dah. Tak banyak dah. Tak banyak dah bang. Masih ada. Ada. Kira orang cakap yang kental-kental lagi lah. Kental-kental tu masih ada lagi tapi diorang tak keluar lagi. Ada event baru diorang keluar. Oh. Okay geng. Okay. So kat sebelah saya ni, kalau korang pernah tengok dia punya video Jentu dia, mesti korang kenal kan? Tapi mesti tak kena cerita balik semula lah. Punya pengenalan diri. Okey. Boleh. Nama saya Muhammad Muzammil. Kalau kat Facebook orang panggil Datuk Muzammil. Datuk Muzammil. Masih title Datuk je? Masih bang. Masih Datuk. Sebab orang kenal saya kat situ. Oh ya. Kalau saya ubah orang tak kenal saya. Kalau jumpa mesti Datuk. Walaupun kita orang biasa je. Okey. So kat belakang kita 5 biji. Kereta statik Statik. So kita minta mungkin hang cerita sikit lah boleh? pasal kereta-kereta ni boleh? Boleh bang. Kita buat pusing-pusing Boleh. Mari. Alright. So sekarang kita ada satu Alza. Ini owner tak ada kat sini kan? Owner tak datang bang. Owner tak datang. Owner besok pun dia ada. Besok. Hari ni dia ada hal. Tapi kita nak shoot hari ni kena tinggal dia. Tunjuk je kereta dia. Alza tahun 2000 berapa ni 2009. Yang lama 2009 lama bang. Ni lama. Dia punya body part dia memang body part first model bang. First model standard. Cuma yang ni dia palam lah. Logo dia palam. So nampak smart juga kan. Clean lah, clean sikit. Okey, kalau macam Alza kalau dia nak set static stand kan macam mana? Spek rim yang pakai untuk kereta ni 18 10.5 ET15. Tayar dia pakai 21535 18. Alright. Sebab dia kena pakai yang nipis-nipis lah, tak boleh pakai yang tebal-tebal. Kalau macam ni dia orang kena yang ni fender tak buat bang. Just ketuk je ni. Ini ketuk ke? Ya, ketuk. Dia masih original lagi. Masih original. Belakang pun sama? Belakang pun sama. Bagi tengok belakang. Beza lah. Ketuk je. Ketuk bagi kembang. Berapa JJ ni? Yang ni 10.5. Tapi kalau macam ni keras sikit lah. Kuda teruk. Kuda teruk. Aduh. Okey, tak apa. Tapi sebab minatnya pasal tak ada. Minatnya pasal bang. Alright. Okey, dalam family pun dia buat kereta macam ni. Memang style. Uncle Mus kan. Ni kereta Uncle Mus Ini kereta Uncle Mus bang. Alright. Okey, nice guys. Nak buka dalam pun tak boleh bang. Dia kunci. Tak apa. Kita tengok dia punya setup lower dia. Setup lower dia. So yang kat sebelah ni kita ada Tesla. Ini kereta ni boleh tahan kan dia bang. Ni bukan kereta hang ke? Alamak. Ini kereta saya bang. Kereta yang pernah di-review. Masa review tu seat tak ada lagi. Sekarang saya dah upgrade bang. Kita pakai bright merah. Upgrade lah, dalam merah sikit lah. Okay. Belanja sikit. Hari tu mesti lagi orang tertanya-tanya kan macam mana buka pintu ni? Tak apa, biar orang tertanya-tanya. Betul. So kalau macam setup dia masih sama? Masih kekal, saya tak buat apa. Tayar pun masih sama, 225 40 18. Rim dia sama spek dengan Alza tadi, 10.5 ET15. Dia depan sama. Depan belakang. Cuma beza PCD je. Okey. Masih sama macam dulu Tak ada berubah apa-apa bang. Sayang abang, saya rasa macam ni okey, Langgar Bongo pun tak ada masalah, nak ubah apa lagi. Event macam ni, daily pun macam ni. Macam ni, betul? Betul, tak ada usik. Naik mall tau. Kita kat mall kan sekarang. Jadi okey. So kita dah tengok ni, Jentu, kita ada sebelah ni Wajah, baru siap cat. Ni baru siap cat? Ya, baru siap cat. Owner pun tak ada hari ni. Owner balik kampung. Kita hantar wakil hantar kereta dia. Ini warna apa ni? Ni macam purple keladi tu kan? Purple keladi macam tu lah. Rim baru, cat baru. Ini mesti kena nombor ni. Ini spek dia 18 10.5 ET10. Okey. Betul. Tayar dia sama macam saya juga. 225 40. Okey. Spek tayar memang sama kita pakai. Spek tayar sama, spek rim beza ET sahaja. Beza ET sahaja. ET sahajalah.
Cuma ada tambah spacer tu lain-lain lah, ikut pada setup diorang lah. Sebab wajah Gentoo Alza memang tak sama. Ada yang 40 spacer, ada yang 30, ada yang 15. Ikut pada setup masing-masing lah. Lagi tu ikut kepada berapa fender yang fender dia besar dah. dia, kita agak-agak ikut pada situ lah. Kalau tidak nanti kita masuk ke dalam ni tak cantik pula. Tak cantik pula kan. Nak keluar sikit lah. Sebab sekarang pun dah tak macam dulu. Statik pun tak macam dulu lah. Dulu kan rapat bibir dengan fender. Betul. Sekarang pun dah ubah sikit lah. Semua main rapat tayar je. Rapat tayar je lah. Okay, kita tengok yang Saga pula. Owner pun tak datang juga. Ini owner pun tak ada? Owner tak ada bang. Owner nurse. Laki. Orang panggil apa kalau nurse? Laki panggil apa? Laki sama kan? Saya panggil nurse juga. Nurse juga. Sama nurse juga. Dia tak datang. Besok pun mungkin dia ada. Kereta ni pun lama simpan juga. Depan pun dia palam. Itulah. Dia lain sikit pada yang lain bang. Kalau kita tengok dari jauh. Betul. Kalau dari jauh dia nampak beza dia. Nampak macam cerita ni kartun car. Kita tengok car tu kan. Ni ada. Okey. So setup dia pun dia sama macam kita orang kak. Depan 15, belakang pun ET15. Okey. Sama, cuma dia belakang RPF, depan TE37. Lain macam pula. Dia macam zaman-zaman yang sebelum ni, depan lain belakang lain. Dia nak bawa naik balik lah. Okey. Dia bukan palang depan je bang. Belakang pun dia palang. Jom kita tengok. Jap. Pintu pun dia palang. Kita orang set Motan Garage. Memang palang pintu. Okey, kita tengok belakang dia. Belakang pun dia palang habis bang. Ui, serius lah. Memang lain pada lain lah. Rasanya tak ada orang buat lagi kot Saga. Entah. Saya rasa tak nampak lagi. Dia nampak lagi lapuh. Lagi lapuh. Selalu kan Saga kan tinggi kan. Betul. So dia pakai skirting apa saya tak pasti. Lepas tu dia palang daripada depan ni sampai bawah. Oh, serius. Nampak bumper tu labuh. Tapi sekarang kalau macam saya tengok setup dia semua tak adalah macam heavy sangat. Heavy atau tak, ada chamber pun berapa? Lebih Alza tu saya dalam 3. Saya 4.5 ke 5. Wajah dalam 3. Yang ni dalam 4. Dengan satu lagi wajah 2 je. Okey, maknanya tak adalah sampai macam tak ada lebih tak ada. Sebab yang ni pun boleh je laju bang. Satu tak payah cakap lah. Nanti orang kecap kita pula. Okey, kita tengok lagi satu bang. Okey, last. Kereta wajah. Ini ada ni owner ada. Ini owner ada bang. Mana panggil dia? Mana owner? Kita panggil dia. Owner dekat sini bang. Alright. Jangan malu-malu bang, jangan malu-malu. Okey man. Boleh cakap man? Dapat tengok sikit. Bang. Dia mana boleh cakap bang? Saya lupa bang. Dia bisu dengan pekat bang. Serius lah? Serius. Owner tak boleh cakap dengan pendengaran. Tapi hati dia kental bang. Serius lah? Hati dia. Betul ni. Hang tak tipu ni? Betul. Man, cakap Cakap dia tak boleh cakap bang. Betul. Dia memang tak boleh cakap. Kenapa dia tak boleh cakap? Daripada kecil dia cakap kena demam panas lah. Bahaya juga bang demam panas bang. So kalau masa budak-budak tu bawa klinik lah secepat mungkin. Macam Habis nak cerita kereta dia ni macam mana ni? Hang cerita ke? Dia cerita lah. Dia masuk syarat. Okey lah. Tak adalah, kita lah cerita. So dekat sini dia buat bonet lah. Dia tarik sini. So nampak lebih garang. Macam kereta saya kan sedih sikit. Kereta dia buat step garang. Okey. Saya rasa tak ada lagi wajah yang buat macam ni. Original dia lepas tu dia tarik sikit. Dia tarik lagi. Ya, tarik. Okey. Cuma ni setup rim dia lain sikit bang. Ini gila sikit bang. Yang ni 11 JJ, bukan 10.5, 11 JJ. 11 bang, gila ni. ET10. Tak salah saya. Betul, ET10. Tapi betul lebar. Lebar gila, tambah spacer lagi dalam depan belakang. Tayar dia sama macam kami semua. 225 40. Sama. Tak lari. Kami memang pakai tayar semua sama. Okey. Kalau geng-geng ni semua saiz 18 bang? Semua 18. Kita main 18 bang, 17 dah lama kan. So pakai saiz 18 lebih mudah nak ke Bonggol. Okey. Mudah lah nak naik mall. Kalau pakai 17 bang, memang sangkut bang.
Okey, kejap. Okey. Kereta dia sekejap kita tengok belakang dia. Kereta dia tak ada buat apa pun. Dia masih kekalkan lagi. Cuma dia dapat exhaust original bang, Rally Evo original bang, rezeki dia. Dia mesti dia suka belanja kan. Oi, dia dapat buat bang, bila tekan-tekan walaupun dia tak dengar, tapi bila tekan kuat dia boleh dengar. Dia benda yang bergema, speaker audio yang kuat dia boleh dengar. Okey. Kalau kita sembang memang tak dengar. Tapi sembangan dia pun senang je. Cara biasa kalau tak faham kita boleh mesej dia. Okey. Okey, faham. Exhaust dia mahal tu. Original. Okey. Tapi kan macam yalah, rasanya kita nak kena kasih something lah dekat dia. Itulah saya pun rasa macam tu abang. Sebab dia bersemangat masih kekalkan lagi statik ni. So kita bagi dia hadiah saya rasa bang. Itulah rasanya. Tapi apa hadiah apa kita bagi bang? Itulah saya kalau ikutkan pada kereta dia bang, saya rasa dia OKU. Dia tak boleh dengar dan tak boleh bercakap. Saya rasa kita bagi dia kamera bang. Kamera Betul bang kamera. Dia pun tak ada dashcam ni. Nampak gaya dia macam tu bang. Tak ada lagi. Boleh juga. Boleh? Okey. Kejap. Saya pergi ambil sekejap. Saya pergi ambil. Abang pergi ambil dulu. Saya pergi ambil. Boleh? Saya tunggu sini. Okey. Mantap. Okey, kat depan tu kan ada geng-geng apa audio punya booth. Betul? Saya minta sebiji. Ui bang. Betul ke bang? Ini mohon. Ini bukan biasa-biasa ni. Saya cakap 4K V8 punya ni. Ini yang model agak baru ni. juga. Padu ni. Dia ada apa ni Saya kejap. Dia tengok je ada apa. Dia ada 4K Ultra HD. 4K. Lepas tu dia ada dual recording, maknanya depan belakang. Depan belakang. Padu. Boleh Bluetooth. Boleh Bluetooth, Wi-Fi, GPS. Bluetooth, Wi-Fi, GPS. Apa lagi? Lagi apa ni? Lagi sensor ni kalau detect. Betul. Kereta rapat tu. Betul. Bukan, dia kalau macam ada hentakan tu, ada auto record, emergency record. Night vision, sebab dia dah 4K memang nice. Okey. So, apa kata kita bagi ni? Kita bagi kat dia. Boleh ke nak tengok? Kita tengok dulu. Jom kita tengok. Kita tengok dulu abang. Nice juga. Ui, padu abang. Mohok punya bang. Kan? Mohak ke mohok? Mohok. Boleh lah, mohok. Boleh lah. Itu depannya kan? Ni depan punya. Ini belakang punya. Okey, harga pun dalam saya tanya dia tadi. Betul kan? Betul. 800. Lebih kurang lah. Rezeki dia abang. Okey lah. Macam mana? Rasanya kita bagi kat ni, kita bagi kat dia lah. Boleh? At least dia ada boleh pasang lah kan? Betul. Nak panggil dia? Nak panggil dia boleh juga. Okey bang. Kita try panggil dia bang. Man. Inilah Aiman. So nak panggil dia susah sikit. Kita kena jerit ataupun kena tepuk badan dia. Man. Macam tu. Okey. Nama full name dia apa? Muhammad Aiman tak silap saya. Okey. Saya pun lupa lah. Selalu panggil Aiman je dengan dia. So, Ang cakap sikit bahasa syarat kat dia. Cakap kita nak bagi ni kat dia. Aiman, suruh dia pasang. Jangan jual pula. Jangan jual pula. Suruh dia pasang. Kalau macam tu kena tarik bang. Saya kalau nak cakap dengan dia ni buat macam TV 1 lagi bang kan. So tarik lebih mudah. Saya sekejap lagi bos saya terangkan dia lah. Alright. So yang ni kita bagi kat dia lah. Okey. Kan? Ni pasal dalam kereta. Untuk rakam. Depan dengan belakang. Okey. Boleh ah? Ni kereta ni Okey. Salah bang. Salah bang tu. Okey. Bukan salah aku. Alright. Okey man. Ini ya kan? Okey. Alright. Terima kasih. Okey. Okey geng. So sebagai rakan-rakan yang memahami situasi dia yang bersemangat untuk main kereta seperti ni. Kereta dia dah lawa. Kereta dia boleh tahan dia ni. Kereta dia walaupun dia pekat bisu, tapi bila dia bawa dia boleh tahu mana yang sangat, mana yang tak. Kalau kereta-kereta kita orang yang baru-baru nak set up, dia yang bawa. Dia yang try, okey ni sangkut, sini sangkut. Walaupun dia tak dengar pun, tapi dia lagi power pada kita orang. Betul bang. Itu antara kelebihan dia lah. Ya, kelebihan dia. Dia boleh turun naik sendiri. Dia lah buat banyak kan bang. Takat set up tu banyak dia yang buat. Dia boleh tahu kereta tu bila bawa laju ke kiri ke kanan. So dia tahu ini rosak, itu rosak. Apa walaupun dia macam tu, so dia power jugalah. Benda-benda tu. Orang kata apa? Deria dia kuat. Orang cakap insting ke apa kan. Ya betul. Okey, so apa pun
kita nak ucapkan terima kasih kepada Mohawk lah. Mohawk yang memberi. Tadi kita minta kat dia, dia kasih. Yap. Dia pun bagi, kita bagilah rezeki untuk Aiman lah. Untuk Aiman lah. Betul. Alright. So, apa lagi kita nak cerita bang? Apa lagi kita nak cerita? Kita carilah kereta lain. Kita cari kereta lain bang sebab ni semua statik 5 biji. Yes. So yang belah sana semua Esas. Yeah. So kita tengok Esas pula. Alright, boleh. So, terima kasih banyak-banyak untuk Aiman dengan Amir. Yep. Sebab ada dalam video ni. Terima kasih juga untuk Abang Aulia sudi panggil saya walaupun saya pun tak pernah cakap sangat ni. Gugup oh. Megang kamera ni, hang ingat apa? Tengok orang duk tengok kereta saya. Hang nak tengok tu. Diorang menung oh. Macam mana buka pintu belakang. Okay. So, kita jumpa lagi kita jumpa next video. Next video. Alright, Assalamualaikum. Bye bye.